Scheiße. Oh, warte, haben wir einen Ball. Brauche nicht. Viene la ver. Ay, no, ya está, no. Kak kena baik tu. Jangan kan cukup pasal. Ha, boleh buah bapaknya, boleh bang. Ada iblis belum dua? Tak. Yang tiga lagi saya bau. Oh, dalam. Pelan-pelan. Yo, kaji pinrong. Apa ni? Dia teh. Chombo inavuka kwenye maji. Amjomba, kamoyo kana kitaka singamo nimetifaka. Maena. Dio kamba. Kamba ya izami unaiona juu. Wewe nenda. Buta! Mwambie aende! Nenda! Nenda! Пацаны, плывет. Дима падает, выходи оттуда. Бля, Дима, кран надо, по-моему, по-другому хер тут что сделаешь.
Нет. Тебе не кажется, он сейчас... Bahaya tuh. Lari-lari. Lari. Hey!